Sorry. Sorry, Yang. Sorry. Sorry, Yang. Sorry. Batuk banyak hari ini. Batuk ori. Hebat lah. Sekarang dalam bentuk roll on. Batuk ori. Mana nak dapatkan? Datanglah ke kedai Shopee kita. Kita boleh tunjukkan banyak lagi barang. Jom! Jadi tunggu apa lagi? Singgahlah di kedai Shopee kami. Nikmati harga yang berpatutan dan servis yang pantas. Tekan link yang kami sediakan. Terima kasih.